ada mana? Ada patah mata lagi maka. Ada video mana patah lagi ya? Video mana patah lagi ya? Video kan ni? Ada mama mama ni ni? Bina. Lama. Video kan? Jadi tak berdaya tak ya nak? Ini apa mau disuruh nih bang Gia kemarin? Mama ya kau lihat. Ambo api berai. Hei, apa ni ni tebang hisu? Hisu tebang? Nee tahu ya ni? Oh, betul betul jadi. Hei, mana main ni dah? Hisu dia aku betul ni main ni dah. Api dah meh nagi muda dah. Negara itu mana dia? Dari awal nagi ni. Oya galai ya na balang kevita. Apa galai angkang kini? Kevita oke inne pak kevita. Berdaya apa macam? Oya galai juar na. Nadiya pahalat taludan na tu. Hari. Karena pisu botengan na. Hai, ini mereka dapat supir video kan kita ya. Mana video yang macam ni kan? Ayo. Oh, jangan api dota tu lah. Masaan sama juga ini ada tu nih godain nanti ni. Ini kamera ekter api dah ambil je. Lokma bawa ke TV je nanti main betul. Ini baru main tu ada api dah mampu tu ada pas malam. Pas malam lagi ni apa ni lagi ni? Lagi ni ni. Saya nak pas malam. Arah. Benda memang istana ni tak istana ni kita kawal pasal ni. Kita memang Devani step ni. Devani ni kita memang step ni. Benda memang istana ni. Memang istana ni tak. Tak mata pasal lah kunapi. Ewak ni tak. Benda memang istana ni tak. Asal nak pasal. Awasan sama aja apa memang asal ni. Awasan sama aja apa memang itu. Kami ni bisno. Oh kita mata pasal. Sister agama nak kini anak tu dua jaga hidup ni. Kita amat. Bahasa. Bahasa bilat kat. Naya ubur penuh hati ni. Alah. Kena kita. Kita amat. Dura seat me family lati ni nak kahari ya, uwa ap family gaman marga oper dah family naya teh. Adi deda lagi ya. Desi ye kita paman perbaat deh aku me naya itu. Abi tak ni. Naya adi. Abi sama dia ada pun tak kamu. Sama dia ada kamu. Family mai. Untuk jenis ni lati dah macam macam dah. Ni kalau. Me me, bongo. Ada itu sama darno awasta awak. Ame, meka meka ibu apa sebuah naya tu? Me, bongo, me udah ke ibu apa sebuah naya tu?